Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini, iaitu tajuk 3.7 Perjuangan Rakyat Menentang Pendudukan Jepun. Latar belakang, terdapat 2 batalion regimen askar Melayu terlibat dalam usaha mempertahankan tanah air ketika serangan tentera Jepun. Iaitu, pemerintahan tentera Jepun yang kejam dan kesengsaraan hidup yang dihadapi rakyat kemudiannya telah mencetuskan penentangan terhadap pendudukan Jepun. Batalion Regimen Askar Melayu terdiri daripada Regimen Askar Melayu Benteng Pertahanan Tanah Air dan yang kedua, penentangan MPAJA atau Malayan People's Anti-Japanese Army, Regimen Askar Melayu Benteng Pertahanan Tanah Air. Batalion kedua Regimen Askar Melayu bersama-sama dengan tentera British menentang pendaratan tentera Jepun di Kelantan. Pelibatan Regimen Askar Melayu dalam pertempuran menentang tentera Jepun di Singapura memaparkan semangat juang yang tinggi. Lieutenant General A.E. Percival, iaitu Panglima Pemerintah Tentera British di Tanah Melayu, menyifatkan semangat juang ini sebagai contoh keteguhan dan ketahanan yang menjadi satu tradisi yang masyhur dan inspirasi kepada generasi yang akan datang. Ini adalah tokoh-tokoh yang terlibat, iaitu Regimen Askar Melayu. Contohnya ialah Lieutenant Adnan Saidi. Pertempuran di Bukit Chandu, Singapura merupakan pertempuran yang sengit yang menjulang nama Regimen Askar Melayu. Lieutenant Ibrahim Al-Dita MC menyelamatkan hampir 2,000 orang tentera bersekutu yang terperangkap di kawasan pantai Johor, menyebabkan beliau dianugerahi pingat Military Cross. Korporal Yaakob Bidin dianugerah pingat Military Medal atas semangat keberaniannya dalam pertempuran di Pasir Panjang. Okay, ini pertempuran di Bukit Chandu, Singapura dan Regimen Askar Melayu. Penentangan MPAJA. Layanan kejam tentera Jepun menyebabkan terdapat sebahagian orang Cina mencari perlindungan di bawah Parti Komunis Melaya untuk mengelakkan daripada diseksa dan dibunuh. PKM menubuhkan pasukan gerila untuk menyerang Jepun, iaitu Malayan People's Anti-Japanese Army. Ditubuhkan selepas PKM bersetuju mewujudkan pasukan sukarela yang dilatih oleh British dalam kegiatan penentangan terhadap tentera Jepun. 165 orang anggota PKM diberi latihan di sekolah latihan khas di Singapura untuk menjalankan kerja sabotaj dan perang gerila terhadap Jepun. Mereka dihantar ke Tanah Melayu untuk membentuk pasukan gerila yang menjadi asas pembentukan 8 Regimen MPAJA. Pada bulan Disember 1943, MPAJA telah bekerjasama dengan Force 136 dan MPAJA berjaya mendapatkan bantuan senjata, ubat, kewangan dan latihan ketenteraan dari British. Kemudian MPAJA bekerjasama dengan Parti Kuomintang, iaitu Parti Nasionalis Cina, menyebabkan gerila Cina telah menubuhkan Overseas Chinese Anti-Japanese Army, OCAJA, yang dikenali sebagai Tentera Bintang 1. MPAJA merupakan gerakan anti-Jepun yang terbesar di Tanah Melayu. Gerakan anti-Jepun yang semakin meningkat mendorong pentadbiran tentera Jepun menggunakan pasukan tentera atau polis yang dianggotai oleh orang Melayu untuk menentang MPAJA. Tindakan Jepun telah menimbulkan ketegangan kaum kemudiannya. Force 136. British menubuhkan Southeast Asia Command, SEAC, yang berpusat di Colombo, Sri Lanka dan membentuk unit khas yang dikenali sebagai Force 136 pada tahun 1943. Anggota Force 136 mendapat latihan di India dan Sri Lanka. Mereka dihantar ke Tanah Melayu melalui kapal selam atau diturunkan melalui payung terjun dan kapal terbang. Bertujuan mendapatkan sokongan orang Melayu, menubuhkan pasukan anti-gerila Jepun. Ini antara anggota atau awal Force 136, iaitu Tengku Mahmud Muhyiddin yang digelar sebagai Harimau Melaya kerana mengelolakan siaran radio dari India yang diberi nama Suara Harimau Melaya. Yuk Mahidin Muhammad Sharif, pemimpin Wataniah Pahang yang mengetuai operasi sekitar Kuala Lipis dan Rauh sehingga bahagian tengah Temerloh. Kapten Ibrahim Ismail
Letnan Tengku Osman Tengku Muhammad Jiwa. Okey, ini anggota Force 136. Okey. Force 136 di Ulu Perak, Askar Melayu Setia, Disember 1944 telah berjaya mendarat di Hulu Perak, ditubuhkan dengan bantuan pegawai daerah Greek, Kapten Muhammad Saleh Haji Sulaiman. Force 136 di Ulu Pahang, iaitu Wataniah Pahang, Januari 1945 telah berjaya mendarat di Rauk Pahang, ditubuhkan dengan bantuan pegawai daerah Rauk iaitu Yoke Mahidin. Force 136 di Kedah iaitu Gerila Melayu Kedah pada Februari 1945 berjaya mendarat di Kampung Kuala Janing Kedah. Gerila Melayu Kedah ditubuhkan dengan bantuan pegawai daerah Kedah dan Tunku Abdul Rahman. Force 136 dan Pertubuhan Gerila Melayu telah menentang Jepun dengan menjalankan aktiviti rahsia di Tanah Melayu iaitu mengumpul maklumat, melakukan sabotaj, sebar propaganda, membuat persiapan untuk British melancarkan operasi Zipper iaitu serangan besar-besaran menawan Tanah Melayu pada tahun 1945. Penentangan juga dilakukan secara individu iaitu salah seorangnya ialah Gurchan Singh. Gurchan Singh telah menentang Jepun dengan cara menyebarkan risalah dan propaganda menggunakan nama samaran Lion of Malaya. Risalah diedarkan secara teratur dan berkesan untuk memberitahu penduduk tentang fakta sebenar perang dan pendudukan tentera Jepun. Berjaya menghadiri sidang akhbar tentera Jepun dengan menyamar sebagai wartawan. Mendalangi sabotaj terhadap landasan kereta api yang menjejaskan pengangkutan tentera Jepun. Tetapi telah ditangkap oleh Kempitai iaitu pasukan perisik tentera Jepun setelah dikhianati tetapi berjaya melarikan diri ke Burma sehingga perang tamat. Seorang lagi ialah Sibil Katigasu atau Sibil Medan Delhi. Jururawat yang terkenal dengan keberanian dan kecekalan membantu masa perang dan gerila anti-Jepun di Perak. Bersama dengan suaminya, Dr. Abdon Clement Katigasu mengendalikan klinik di Ipoh dan memberi bantuan ubat-ubatan dan perkhidmatan perubatan kepada gerila anti-Jepun. Menyembunyikan radio dan berkongsi maklumat yang diperoleh daripada siaran radio British dengan gerila anti-Jepun. Tetapi Sibil dan suaminya ditangkap oleh tentera Jepun dan diseksa dalam penjara dan suaminya mati. Setelah Jepun menyerah kalah, Sibil dibebaskan dan diterbangkan ke Britain untuk menerima rawatan. Telah dianugerahi pingat King George di Istana Buckingham oleh Raja George yang ke-6 kerana keberaniannya semasa pendudukan Jepun. Gerakan anti-Jepun di Sarawak dan Sabah dikenali sebagai Operasi Semut. Operasi peninjauan dilakukan oleh unit khas Z Australia sebagai kempen tentera bersekutu menentang Jepun. Bertujuan mengumpulkan risikan dan melatih orang tempatan melancarkan perang gerila. Okey, ini Operasi Semut. Operasi Semut. Anggotanya terdiri daripada tentera Australia, British dan New Zealand. Operasi Semut rakyat tempatan dikenali sebagai gerila semut antaranya orang Kayan, Kenyah, Kelabit dan Murut. Kepakaran gerila semut sangat penting dalam usaha merancang taktikal perang gerila menentang tentera Jepun kerana mereka mengetahui selok-belok bumi Sarawak. Di Sabah kita ada pemberontakan Jesselton atau pemberontakan Double Ten yang diketuai oleh Albert Cook. Serangan terhadap pejabat pentadbiran serta membunuh tentera Jepun di Jabalut. Tapi tentera Jepun telah melancarkan serangan balas dengan pantas dan kejam. Pemberontakan Jesselton, perkampungan di pesisir pantai diserang dan dibom oleh tentera Jepun. Beratus orang soal siasat dan diseksa sehingga mati. Akibatnya Albert Cook menyerah diri dan akhirnya beliau telah dihukum bunuh di Petagas. Ada yang dipenjarakan di Labuan. Okey, ini latihan objektif untuk hari ini. Okey. Raja tolong jawab. Latihan struktur. Okey. Sekian saja pengajaran cikgu untuk hari ini. Selamat belajar dan selamat menjawab soalan latihan. Sekian, terima kasih.